Boleh ke kalau kita sekadar cek mata guna mesin sahaja? Biasanya dekat kedai cermin mata ataupun pusat optometri, dia akan letakkan satu mesin dekat sebelah kaunter dia tu. Satu mesin tu nanti dia akan suruh orang tu letakkan mata dia dekat situ dan dia akan suruh tengok. Dekat situ akan ada nampak lah macam ada balon udara dekat dalam mesin tu, dan daripada mesin tu nanti akan keluarlah kita punya power. Itu mesinnya kita panggil sebagai autorefractometer. Benda tu sebenarnya adalah untuk tujuan screening sahaja, dan sebenarnya benda tu bagi gambaran yang sangat kasar lah tentang kita punya power mata, sama ada ataupun tak ada. Tapi tak semestinya kalau kat situ tulis kosong maksudnya kita tak ada power. Macam kita tahu mesin tu auto, jadi ada banyak lah dia punya error dia dekat situ, walaupun dia claim dia punya power dia bagi tu akan accurate macam tu. Betul ke power yang keluar daripada mesin tu kita dah boleh panggil sebagai power mata kita? Jawapannya tak. Sebab untuk cek mata dia ada dua cara. Yang pertama melalui pemeriksaan yang objektif, dan yang kedua melalui pemeriksaan yang subjektif. Pemeriksaan yang objektif ni, satu guna mesin tadi tu, autorefractometer, dan yang kedua ada lagi satu alat yang kita panggil sebagai retinoskopi. Okey, alat retinoskopi ni adalah senjata para optometrist, sebab retinoskopi ni biasanya akan buat dalam bilik yang gelap dan kita akan suluhkan dekat mata orang tu untuk kita dapatkan bacaan awal berapa power mata yang dia ada, dan itu juga tak menunjukkan itu adalah power sebenar orang tu. Kedua-dua metod objektif ni hanyalah respon daripada mata orang tu. Tapi cara yang kedua, iaitu cara yang subjektif, adalah apabila orang tu membaca huruf yang kita tunjuk. Kan ada Snellen chart, yang chart yang ada huruf-huruf tu. Biasanya lepas kita dah letakkan power yang kita dapat daripada mesin autorefractometer ataupun retinoskopi tadi, kita akan letakkan power dia, dan dengan power yang sedia ada tu baru kita akan adjust. Kita akan adjust ikut respon dia, iaitu melalui subjektif refraction, refraksi subjektif. Kita akan suruh dia baca dan kita akan tengok respon dia, sama ada dia bagi tahu line tu nampak macam double, line tu nampak macam blur sikit, ataupun dia mungkin nak lebih sikit sebab dia kata bila kita letak tinggi sikit baru dia kata baru nampak jelas semuanya dan smooth semuanya, baru nampak tu bulat dan sebagainya. Kenapa kita boleh cakap mesin untuk cek power tu tak valid sebenarnya? Lagi-lagi dalam kalangan kanak-kanak lah, sebab biasanya dalam kalangan kanak-kanak ni diorang punya daya fokus mata tu masih fleksibel dan terlalu aktif. Macam ni mata dia, macam ni. Jadi bila dia punya mata diletakkan dekat mesin tu, daya fokus dia yang aktif tu akan mengganggu bacaan pada mesin. Tapi kalau melalui cara retinoskopi yang saya kata senjata optometrist tadi, kita akan letakkan satu lens yang boleh mengawal dia punya daya fokus mata tu untuk menjadi dengan lebih aktif. Tapi perlu titiskan satu ubat yang kita panggil sebagai cycloplegic. Ubat ni adalah untuk lumpuhkan otot-otot yang membuatkan mata dia tu aktif sangat fokus. Jadi bila kita dah titiskan ubat untuk lumpuhkan otot fokus dia, bila kita letakkan pada mesin tu, power yang dapat tu itu boleh pakai, sebab masa tu daya fokus dia dah tak ada langsung macam tu. Power di antara mesin tersebut dengan alat itu, dengan hasil daripada subjective refraction tadi, kita boleh kata yang lebih baik dan yang lebih dekat dengan power akhir tadi tu adalah retinoskopi, bukannya mesin autorefractometer. Jadi sebab tu orang bila dikata dekat kedai cermin mata dia ada pemeriksaan mata percuma. Percuma tu hanyalah melalui mesin sahaja. Saya jaminlah bila orang tu pergi ke dalam dan buat subjective refraction yang kena baca apa tu semua, dia akan kenakan bayaran tambahan sedikit, sebab benda tu memerlukan kepada skill khas untuk optometrist. Dan untuk ubat cycloplegic ni biasanya untuk titiskan tu perlu dapatkan kebenaran daripada doktor dan perlu ada pemeriksaan lebih sama ada mata dia sesuai ke tak untuk dititiskan ubat tu. Biasanya lepas kita titis ubat tu, orang tu akan bagi tahulah dia susah untuk baca dekat ataupun dia rasa silau dengan matahari, lebih kurang macam tu. Tapi kesan ubat tu akan hilang selepas 24 jam. Jadi apa yang perlu dibuat? Pergi ke pusat cermin mata, bukannya sekadar guna mesin. Minta optometrist itu cek mata secara keseluruhan. Kalau untuk tujuan research pada beratus-ratus orang ataupun waktu kedai tersebut terlalu ramai customer ataupun patient, benda tu masih boleh digunakan. Tapi kita tak boleh nak cakap power yang keluar daripada mesin tersebut adalah memang power mata kita. Itu taklah.